Boleh terangkan makna ikut imam jika solat jemaah? Saya pernah dengar orang kata kat Malaysia makmum kejar imam, bukannya ikut imam. Bilakah saya patut ikut imam selepas imam mengangkat takbir Allahu Akbar? Adakah bila imam sudah habis sebut Allahu Akbar baru kita ikut atau macam mana? Kadang-kadang saya lihat imam baru takbir, sudah ada makmum yang sudah rokok atau sujud. Lebih-lebih lagi bila imamnya sudah tua. Itulah. Baik. Masalah ni ulama sebut pada khilaf dalam mazhab-mazhab pak kita ni, mazhab Syafi'i kita jawab. Nah, pendapat yang utama dalam mazhab Syafi'i, yang afdal sekali setelah imam selesai sujud, contoh ha, Allahu Akbar, baru kita bergerak. Kerana mengambil dalil dari sabda Nabi, iza sajadah fasjudu. Bila imam sajadah, sajadah ni fi'il madhi, fi'il madhi ni telah berlaku. Maksudnya sajadah telah pun selesai sujud. Bila selesai sujud, 7 anggota kena di bumi. Tak? Allahu Akbar fasjudu, maka baru kamu mula sujud. Nak? Ha. Di imam naik ke bawah, Allahu Akbar, situ afdal kita naik. Walau bagaimanapun, boleh juga tu imam turun Allahu Akbar, kita pun ikut di belakang. Tu imam dah jatuh di bumi, kita turun dah. Harus. Faham tak? Ni harus. Ni imam, ni kita. Allah harus. Afdal, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Neh? Sama makruh. Sama makruh. Potong se haram. Neh? Ha. Sebab tu dia imam untuk diikut. Ju'ilal imam liyutamabih. Sebenarnya dijadikan imam dalam solat jemaah supaya diikut. Ikut maknanya dia buat baru kita buat. Dia kondak baru kita kondak. Dia break baru kita break. Bukan break sama kondak sama. Nah, ha. Contoh macam tu kita nak pergi rumah orang tak kena. Orang tanya kat mana kat rumah pak leh. Orang betul kata gini, ya, awak straight, lepas tu nampak ada basah masuk kanan. Lepas kanan you turn balik kiri. Lepas tu kanan balik, lepas tu kiri 3 kali. Ingatlah tu, lepas tu gostang kanan. Tu kiri pulak 7 kali, kanan pulak. Lepas tu kata bengong dah aku. Nampak? Ha, gini lah, ya, awak ikut saya. Nak, awak start motor, awak start kereta, ikut kereta saya. Dia pun jalan. Jalan balik dalam 2 kanan, kita potong dia. Dah senang nak tunjuk. Dia dah suruh ikut, pasal nak tunjuk rumah. Nak, kita pergi duduk sebelah. Kau tak kohok? Nampak tak? Mana kalau ikut orang bodoh, dia pergi potong. Ikut duduk belakang. Dadah hak tukang nak suruh tunjuk, dia pergi potong nak tukang tunjuk. Hak tukang nak tunjuk, kanang, kanang! Ada, ada. Ha, ni masalah. Ada lah ke? Nih.